Saya amat malu hari ini. Inikah cara orang bagi memorandum di Kedutaan Amerika? Geng Sembojan, ini keterlaluan. Cuba nonton ini. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi insyaAllah tuan, hari ni saya nak live pendek ya tuan-tuan. Tapi saya minta tuan-tuan terus share lah kan. Share supaya ni lelaki ni, pari ni, betul-betul saya beritahu dia ni betul-betul jenis pari. Minta maaf kepada India-India yang lain. Saya bukan nak sebut nama pari ni kepada India lain, tapi ni kepada individu ni. Ni pari ni. Hey, ha? Naik, saya beritahu naik dia ni. Ha? Saya mau cakap sama you, you duduk luar negara, you berani. Dan macam, ha, you duduk lah lori, you cakap lah, hentam sana, hentam sini, hentam Melayu, hentam Raja, ha, Raja Agong semua, you berani hentam. Lu kalau ada telur, ah ha, itu dua biji, kalau itu cuma seluar, tahu itu telur, ah ha, itu dua biji. Ya. Ha? You buka tengok, you check tengok, ada kalau, you turun mari Malaysia. Macam, ha? Saya pun sabar banyak lah tuan-tuan, tapi dia ni kuah je, kan? Buat malu kaum-kaum India yang lain. Ha? You betul-betul kalau ada telur itu dua biji, you buka tengok. Ha? Tengok cuma telur ada. You mari main sini, kita tengok. Kita mau tengok you jantan ke tak nak jantan. Ha, you cakap apa? Sembojan ke apa ke? Tak apa. Sembojan ke apa? Bojan ke? Kita berani turun punya. Ha? Kita berani buat punya. You sembang saja sopa ponan. You tahu ponan, tahu ponan. Ha, ponan, itu dua biji tak nak dalam seluar punya. Ha? Ha, berani sembang, oh itu tak betul, ini tak betul. You berani, you turun Malaysia sekarang, saya cakap. Ha? You semakin hari semakin kurang ajak, semakin hari semakin biadab. Ha? You tak reti menghormati. Ha? You nak samakan Hamas dengan LTTE. Hey! Kita sokong Hamas, kita bukan berjuang sama-sama mereka, kita menyokong. You orang buat LTTE, you orang masuk join sini LTTE Malaysia, apa pasal? Kalau you nak sokong LTTE kan, tu you punya pasal lah. Tapi you orang buat sini komuniti LTTE, itu penganas. Malaysia, orang Islam, tak ada buat komuniti Hamas. Cuma kita menyokong tindakan Hamas sebab apa di Palestin itu tanah mereka. You kena faham dari Tami. Belajar mau tinggi sikit. Ha, kecil-kecil tak mau mampui. Besar-besar menyusahkan orang. Ha? Saya cakap sama you itu apa nama, apa naga rajin apa? Apa, tak tahulah. Apa Kalister negara, saya pun tak tahu. Saya panggil you pari lah, senang pari ya. You betul-betul kalau betul-betul jantan, ha? You cakap you apa betul-betul Malaysian orang, you mari turun Malaysia lah tengok, ha? You mari jumpa tengok. You tak payah jumpa lah, you mari jumpa sama saya, ha? Ha, kita tengok you main janggut ke tebai. Saya main janggut ke tebai, ha? You betul-betul kari punya orang, tahu lah. Kari, kari pa, apa? Kari pulai, ha? Kori apa? Koli kari, koli kari. Ha, makan cita tosai boleh lah you. Ha? Koli kari tu, tu angkat tosai taruh boleh. Sembang saya you, ha. Tapi tuan-tuan, saya nak beritahu tuan-tuan, India ni dia dah keluar warrant dah tuan-tuan. Warrant tangkap wanted tuan-tuan. Ha, dia ni berani sembang sebab apa? Saya beritahu kepada tuan-tuan. Sebab tu saya tak mau layan, tapi saya tengok terlampau biadab. Ha, bukan saya nak layan benda ni tuan-tuan, tapi saya nak beritahu kepada dia. Ha? Ha, India ni. Ni. Ha? Ha, you mari tengok turun dekat-dekat kita tengok, kita check no. You main janggut ke tebai, saya main janggut ke tebai. Ha, mari tengok. Ha? Kalau ada telur, itu buka seluar, itu tengok ada itu dua biji ada gantung, ha? Itu mari masuk Malaysia tengok. Ha? You sembang saya berani, ha? Apa pun tak ada berani, you mulut saya mulut super kotak, mulut super naik, dah naik. Ha? Ha, itu macam saya cakap semua you. Minta maaf cakap. Geng-geng India ni jangan terasa lah, ha? Sebab yang pari ni, dia ni seorang yang pari, ha? Pari dong, ha? Dia pari dong, ha? Ha, dulu tempat saya orang panggil kan, pari dong. Nah, dia ni ya, ha? Minta maaf kasar sikit kan. Jadi saya nak beritahu tuan-tuan, untuk maklumat tuan-tuan, ni Hindu pari sekok ni, ha? Kerajaan polis dah buat keluar warren, ha? Bila masa dia masuk jejak kaki dalam tanah dalam Malaysia, tobat kena tangkap mah. Dia ni best ni Hindu pari ni, dia biasa hina agung. Ha, dia biasa hina agung, dia biasa hina orang Melayu, dia biasa hina orang Islam. Ni Hindu ni.
Bukan lain-lain ah, saya bagi tahu ah, ini saya tuju kepada Hindu ni. Tengok lelok muka. Ha, dia dah buat sempoi boleh, buat smart boleh. Pui. Hei, macam. Pui. Bagi tahu sama lu. Ha? Betul-betul jantan ke mari sini. Kita mau tengok jumlah telok saya. Kita mau buka cek jumlah telok besar sama kita ke ataupun lu kecil punya telok ataupun lu tak ada telok. Ha? Betul cakap kotak sikit ni, geram. Ha, telok kalau tak ada, ha, you jadi akuang lah, bagi akuang. You potong jumlah jambang. Ha, you pakai sari kalau, you menyari lagi bagus lah. Ha, macam saya cakap dulu, ha, you buat ini macam tak nak bagus. You potong you punya jambang, ha, taruh potu sikit ke apakah you taruh itu kunyit sikit, ha, muka you taruh kunyit bagi kuning sikit. You pakai itu sari, pakai itu gelang tangan, gelang kaki. You menari TikTok lagi bagus. Tahu? Ha, you boleh buat duit dalam TikTok, saya beritahu. Tak ada dalam YouTube pun boleh buat. Kalau you tak tahu, saya boleh ajak you mau buat. Ha, daripada you cakap ma, mau bagi sakit hati orang tu, sakit orang tu ni tak guna. Sebab you tak ada telur. Ha, you kalau ada telur, you mari Malaysia. You cakap sembojan ke, sembojan ke apa ke, dia orang berani turun tau. You telur pun tak nak, turun pun tak nak berani. Duduk dalam lori saya live, duduk dalam rumah sengap-sengap saya. Sopan tikus. Ha? Lagi rumah sembang power ke? Malu lah deh, polacik. Pui. Ha? Memang saya geram kan. Saya betul-betul lah. Saya minta betul-betul saya nak jumpa dengan dia ni. Hindu Pari ni. Ha? Saya nak check kan. Telok dia besar kan. Telok saya besar. Saya nak check yang tu lah. Jadi saya nak minta maaf lah. Kena cakap kotak sikit tuan-tuan. Sebab dia ni memang betul-betul musibat lah. Ha? Dia ni betul-betul orang ni. Ha? Ha? Ni orang panggil Pari. India Pari. Ha? Betul-betul musibat. Ha? Dia berani dalam cakap jauh lah. Ha, supaya naik lah, supaya anjin. Kan? Oh. Kan? Menyalak kat bukit. Bukit tak runtuh pun. Ha, ni dia ni lah. Ha, saya beritahu sekali lagi. Dan saya minta juga kepada tuan-tuan. Mana-mana orang yang menghina lah ni tuan-tuan. Tolong screenshot. Tolong pergi buat laporan polis. Kan? Macam ni, musibat ni tak payah pergi buat laporan polis. Saya beritahu tuan-tuan, tak payah pergi buat laporan polis. Buat penat kita ni, musibat ni. Sebab musibat ni, dia ni dah buat keluar, dia ni warren dah ada dah. Jangan takut dah tuan-tuan, tak payah kita nak buat kerja letih. Kita nak pergi buat report atas muka dia ni. Ha, buat semok. Buat semok, Allah buat semok. Ha. Ni print gambar muka mewak ni pun kena RM2 tuan-tuan. Ha? Buat semok tuan-tuan. Beritahu tuan-tuan, beritahu tu terang. Sebab apa, dia warren dah keluar dah. Tunggu dia ni ada telok lah. Mungkin telok tak menetas lagi. Kita tunggu telok dia menetas. Dia berani masuk Malaysia. Ha, selamat lah dia. Ha. Selamat belayar lah. Ha? Semua saya beritahu kalau you sudah masuk dalam. Satu saya pesan sama you. Itu sabun kalau jatuh, jangan kutip. Ha? Ha, kalau you, itu sabun sudah jatuh, kalau you kutip kalau, itu teruk lah macam. Ha? Ha, itu keluar satu kali lagi, jambang pun tak ada. Ha, itu pakai kunyit saja. Itu pakai gelang kaki, jangan ting-ting-ting-ting-ting. Ha, itu sudah jadi apa tau. Itu you pergi duduk, itu lorong Haji Taib. Tau? Ha, itu saya mau beritahu sama you. You sembang saya kan. You ingat apa? You berani sembang dari jauh dah. Wow. Mari depan-depan lah macam. Ha, you mari depan-depan lah. You sembang apa? Ha, kita main depan-depan saya. Mau tengok you main telok besar kan? Saya main telok besar. Saya mau tengok. Jadi insyaAllah saya minta ampun, minta maaf sekali lagi. Mulut saya kasar. Sebab bangsa pelak ni, bukan saya nak sebut bangsa semua lah. Ni dia ni seorang lah. Dia ni seorang lah. Ha, jenis pengajak ni. Jenis mulut ponen. Minta maaf cakap lah. Orang utara kata mulut ponen. Ha, dia cakap ikut suka dia. Ha, jadi saya nak minta tuan-tuan, jangan layan Hindu ni. Ha, Hindu ni lah. Saya maksud ni Hindu Pari ni. Jangan layan tuan-tuan. Sebab apa saya kata jangan layan? Bila kita layan, kita sakit hati. Ha, sebab dia ni dah warren dah keluar dah. Lagipun kalau dia berani, dia masuk Malaysia. Jejak kaki dalam Malaysia kita tengok macam mana. Ha, dia ni Hindu ni. Kan? Dia agung biasa hina, Datuk Ayub Khan dia biasa hina, Melayu dia biasa hina, ha, Islam dia biasa hina. Memang kerja dia ni. Tak apa, lepas ni tuan-tuan kalau dia kena duduk dalam, ha, lepas ni kita ajak dia buat TikTok kan. Ha, jadi aku. Ha, jadi insya-Allah. Jadi insya-Allah saya pun nak sudah tuan-tuan, nak masuk maghrib. Jadi saya sudahi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.